this right. The delivery. Oh, one, two, one, bye, bye. Ya, kita tukar squad lah. Tukar squad sekejap eh. Tak boleh tukar squad eh? Oh, tak boleh lah. Mana boleh? Tak apa. Memang lambat nak baiki Konami, Konami. Itulah netizen 01. Padahal player dah ramai dah. Ramai kan? Ni orang ke berapa bang? Ni orang kedua. Menang lelong. Oh, awak lelong. Player JDT. Saya tak lelong. Awak lelong berapa bit? Oh, bit berapa? Track. Mahal kan? Banyak betul awak punya GPU. Eh, alamak. Main ganas lah mamak ni. Main tackle dia bagi kad dah, rap. Tiba. Oh, one two one. Baik permainan di situ. Mantap lawan tu dia. Nak main dengan Z. Slot dah penuh. Mahal dua bit beratus ribu. Ramai nak tu. Tu dah pasal. Baiklah GG. Laju, laju, salah, laju, salah. Salah, laju. Ha? Throw, nak ni korang. Alam. Alam. Lambatlah salah. Ya Allah, memang buya. Memang golak. Nah, ni korek lah. Baru orang kedua. 60k. 60k awak beat. Banyak je betul. Nah, ni lah dia orang ni. Padu aku kena bantai pula. Wah, ni squad padu ni Nani. 3-0 dah. Apa Nani dia tak halang. Aku pelik lah defend ni kadang. Total lah GP aku ada 94. Oh patutlah. 3-0 kena bantai Aziz. Memanglah. No. Harap 3-0 je lah. Jangan 10-0.
Boleh ke Aziz accept saya punya request? Boleh. Tapi masa nak friendly. Masa tak friendly, saya tak accept lah. Aku dah add lah. Sabar-sabar. Lepas ni dekat YouTube pula. YouTube tadi nombor 2 siapa tadi? Woi, ganda lah Mamat ni main. Ya Allah, kau bagi belakang kenapa Nani? Woi! GG lah dia punya one two. KFB dah penuh, YouTube dah penuh dah. Awak masuk lambat. Awak masuk dah berapa minit lambat ni? 30 minit. Confirm lah. Habis. John Friendly lah. Cepat! Alah, ini apa? Teka lambat Nani Korea. Tak boleh buat apa lah. GG lah. Tengoklah play dia. Nani Korea lah. Kau tengok play aku. Mana dia tiba-tiba ada kat depan tu Nani? Macam mana tu aku dah tackle pun dia dapat ambil. Aku dah tackle pun boleh dapat ambil lagi macam mana tu Nani? Memang kena 10-0 je gini. Ya lah, macam mana terlepas. Wey, wey. Nah ni goreng lah benda ni. Terbantai lah. Kosong. Nah kosong. Nah kosong. Nah ni kena.